Tan Sri Winston Tan intends to donate the entire sale proceeds of 525 million ringgit that he expects to receive from the proposed sale to Berjaya Corporation Berhad of his 70% stake in Ascot Sports Senyum Berhad, Malaysia's first legalized sports betting operation, to Better Malaysia Foundation. Tan, who is Berjaya Corporation Berhad's chairman and chief executive officer and also the head of Better Malaysia Foundation, announced it during a high tea session with press members at Berjaya Times Square. Permintaan peribadi yang dibuat Tun Dr. Mahathir supaya mendesak lesen judi sukan rakannya dibenarkan beroperasi. Berhubung dengan hasrat Ascot Sports dan Berhad untuk mendapat lesen pertaruhan sukan daripada kerajaan, dengan ini saya ingin menginginkan bahawa kerajaan mengambil keputusan bahawa lesen tersebut tidak akan dikeluarkan. Dan keputusan ini disokong oleh sepenuhnya oleh Majlis Tertinggi. You look who actually dressed up.